Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni je buat slime satu bahan. Memerlukan ini. Ni je buat slime satu bahan. Senang saja. Kalau nak warna boleh tahu inci makanan. Tahu. Kalau kita nak warna kanan, warna hijau, warna biru. Senang saja. Ya, dah siap. Ya, ada lagi. Coba satu bahan. Ini ada lagi ya. Tak perlukan sabun. Nampak ya? Dah rem. Sang. Selecam. Dah siap. Lepas tu kita buat golek-golekkan dia. Nanti jadi slime. Ya pun. Dah jadi slime kita. Dah jadi. Senang saja guna satu bahan. Perlukan benda lah tadi je. Macam belon. Air pemotis.